Leute, das ist ein Wobbel. So, sekarang kita berada di Club at Tomah Kau Season 3, di mana kita akan buat lah. Ni sekarang saya ada di game survival dia. Dia suruh cari-cari dan hancur. Yo, ada barang. So, apa ni? Sekejap. I need iron pickaxe. Oh, I need iron pickaxe. So, saya tahu lah. Boleh dengar? Okay, so brown jail. So so kita kena cari iron pick kejap. Saya tak perasan pula. Ah, jalan pas ditukar. Baru road. Episod 3 new road. Saya tak perasan. Episod 3 new road. Okay. Jalan baru lah. Apa ni? Taman Perindah. Wow. Bagus betul lah. Ni jalan baru. Menghala ke persimpangan ke situ lah. Tengok kan persimpangan kan. Jom. Jalan macam ni ya. Dia suruh cari iron pickaxe. Son. Yo, son. So, saya baru je tukar ni. Eh, tak tahu dah kat mana. Tengok. Ha, I need iron pickaxe. So, kita kena cari. Cari ya. Wow. So. Oh ni. Ni tadi saya terskip. Lepas tu saya tak on. Sebab saya terasa. Okay, so kita. Ouch. So. Kita pergi kat sini. Tengok. Sekarang dah tak boleh lalu. Tak boleh lalu kan. Itulah. Saya tak tahu kenapa tak boleh lalu. Woi. So, kita. Okay, itu saja. Dan sampai jumpa di next video. Bye-bye.